Okay, sana bayang. Dia nak balik asrama. Sana. Bye. Ikhra tak salah abang ke? Hello, I'm back. Hello, Ikhra. Kau apa sampai hantar amat ni? Nyanya, 5.35 lah. Itu pun ramai lagi orang sebelum hantar. Ramai yang sampai. Ikhra, what are you doing, Ikhra? Ramai dah lambat di sini. Hah? Oh, ayah punya lah ngantuk tadi. Ayah tak sedar, ayah dah sampai rumah. Baik, kam. So, geng, kami punya jiran ni. Dia daripada Sabah ke Sarawak? Sabah, tapi dia duduk dekat Kajang. Okay, we have a neighbor lah. Kita ada jiran kat sebelah ni. Dia orang Sabah. Sekarang menetap di KL lah. So Raik tengah berkawan dengan seorang budak darjah 1 lah. Anak dia ada darjah 1. So diorang tengah bercakap bahasa Inggeris. Diorang berkomunikasi dalam bahasa Inggeris because sebab budak tu biasa cakap bahasa Inggeris kot. Joel, Joel, you know how to speak Malay? You know? A little bit. Oh, little bit. So, your school is English? In English? Bahasa. Dalam bahasa, okay. What? I think. Okay, right? I want to swim in the deep river. Deep river? Apa nama sungai dah lupa? Ha? Sungai bahasa Inggeris dah lupa. River lah. Apa tu lah? Ha, deep river, deep tu dalam. Oh. Don't go deep. It's very dangerous. Tapi next day. Next day? Tomorrow? Yes, tomorrow. Okay. Tomorrow I cannot swim in there. Can you climb here? I don't know. I cannot. Don't climb too high, okay? It's very dangerous. I can climb here, but this my guy cannot that's climb all, over here. That's so that's all up to everybody. Look, he's so up. You can't check out me. Okay. You climb there, you fall. You climb there, you fall. You right, fall. Good. When you end it here, when you end it there, you fall. I hope I can swim. Yeah, I'm getting to it.